Hai semua, Assalamualaikum. Resipi hari ini sambal tumis telurkan mayung. Jangan lupa like video ini, subscribe, komen dan share. Bahan-bahannya ialah sos tiram, cili kisar, serai, asam keping, daun lima purut, telur ikan mayung, bawang besar, bawang putih dan halia. Mula-mula panaskan minyak, kemudian masukkan bahan yang dikisar tadi bersama dengan cili kisar. Masukkan serai, asam keping dan daun lima purut. Tunggu sehingga bahan-bahan tadi betul-betul masak. Kemudian masuklah sedikit sos tiram. Kemudian masukkan sedikit air. Tetapi kalau anda tak suka sambal tumis yang berkuah, anda boleh rebus dulu telur ikan mayung itu, kemudian baru kita masukkan dalam sambal. Kemudian masukkan garam dan gula sesedap rasa. Kawan-kawan, kita nak share satu zikir yang paling ringan namun berat di pinggangan, iaitu bacalah Subhanallah wa bihamdi Subhanallah wa azim. Masukkan telur ikan mayung dan tutup, tunggu sehingga telur masak. Tips tak bagi telur ikan mayung ni pecah ketika dimasak, peramkan telur ikan ni bersama dengan perahan air asam limau nipis selama sejam. Sedia untuk dihidangkan. Selamat mencuba. Bye.